kirapan UEC. Saya rasa kita sedia maklum, sebelum PIU yang ke-13, Perdana Menteri Malaysia dan juga timbalan Menteri Tinggi pada masa itu, iaitu tahun 2013, mereka telah pun menjanjikan bahawa UEC akan diiktiraf tidak lama lagi. Dan pada masa yang sama, ketika hari bulan Mei 2013, kita masih ingat lagi Dato' Ho Kok Chong, iaitu Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi pada masa itu, Dato' Ho Kok Chong, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi pada masa itu, telah pun menjanjikan bahawa proses pengiktirafan PJUEC telah pun disiap sebanyak 90%. Cuma tinggal 10% masalah teknikal. Tetapi apa yang saya terima jawapan daripada semalam, iaitu jawapan daripada Perdana Menteri, iaitu jawapan yang sangat standard, di mana kerajaan sehingga sekarang masih tidak mengiktirafkan UEC. Dan alasan yang diberi oleh pihak kerajaan dalam isu pengiktirafan UEC adalah UEC tidak mengikut mematuhi dasar pendidikan negara. Saya rasa jawapan yang diberi ini memang tidak ikhlas. Ya, cuma dua muka surat jawapan. Dan apa yang saya nak nyatakan di sini? Ya, selepas PIU yang ke-13, tak kira lah Perdana Menteri, Timbalan Menteri Pendidikan. Ya, sekarang kita ada Timbalan Menteri Pendidikan yang baru, iaitu Senator Chong Sing-Woon. Apa yang beliau telah pun dijanjikan, ya, ketika pilihan raya negeri di Sarawak, beliau telah mengatakan bahawa tak lama lagi kerajaan akan mengiktirafkan UEC. Selepas Barisan Nasional menang besar di pilihan raya Sarawak, beliau kata sekali lagi, tak lama lagi. Tetapi sampai hari ini, jawapan yang saya terima daripada pihak kerajaan masih tidak diterima. Saya rasa ini merupakan salah satu alasan yang tidak kita boleh terima. Di mana kerajaan sepatutnya memaklumkan apakah perkembangan terkini pengiktirafan UEC. Sebab sebelum ini kita lihat Menteri Pendidikan, Timbalan Menteri Pendidikan, mereka adakan pertemuan dengan Dong Chong dan pihak yang terlibat. Tetapi mengapakah pihak kerajaan gagal memaklumkan kepada kita semua mengenai perkembangan terkini? Dan pada petang ini 2:30, saya akan adakan ucapan penangguhan saya di Kamar Khas menuntut supaya kerajaan mengiktirafkan UEC dalam kadar yang tercepat untuk kepentingan negara. Saya harap dalam perkara ini kerajaan mesti ada satu pendirian di mana kerajaan haruslah menghargai kewujudan Sekolah Tinggi Cina dan juga kewujudan Siju UEC, kerana Siju UEC merupakan siju yang diiktiraf antarabangsa. Tetapi amat kesal sekali sampai hari ini tiada sebarang jawapan yang positif yang diberikan oleh pihak kerajaan. Jadi saya ucapkan dalam bahasa